Sementara itu, para pelajar yang tiba di tanah air meluah rasa lega dan bersyukur mereka turut berkongsi situasi di Bangladesh. So basically daripada hari Khamis malam tu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad sampai hari ni tak ada internet langsung, tak ada nak call pun susah, sampailah yang pihak DG buat roaming. So bila DG roaming tu baru kita orang dapat contact dan cuba contact kawan-kawan mana yang ada yang balik bercuti sini untuk bantu kami. Kebanyakan cerita kita orang actually tak tahu, tapi kena tanya lokal. Maksudnya orang tempatan sana, dia orang yang cakap penjara kena pecah, so ada 800 banduan keluar, ramai kena bunuh. Macam tempat saya ada 7 orang kena tembak oleh polis. Jadi kita orang jadi takut. Ada personal matter pun ada juga, tapi mostly sebab exam lah yang diorang tak nak balik tu, sebab dalam bulan depan diorang dah ada final exam. So sebab tu diorang tak nak balik. Sudah akhir. Kita orang tak diwajibkan balik. Siapa yang nak balik boleh balik kan. Tapi sebab flight kita orang dah beli tiket flight, tapi kita orang kena cancel sebab tak ada flight langsung yang boleh masuk dekat airport Bangladesh tu. So kita terpaksa minta tolong kawan-kawan macam mana kita orang nak balik macam tu, sebab dah duit dah tak ada, macam makanan pun dah berkurang macam tu. Sebab kami punya college dekat bahagian agak perkampungan, jadi bukan betul-betul di Dhaka, jadi keadaan agak terkawal dekat sana. Sangat ramai lah student yang keluar untuk buat urusan, tapi semua Bangladesh lah. Kami daripada kami punya kawasan Mansing tu naik coaster, so terus ke embassy, dapat sedikit taklimat and terus pergi ke airport lah.